Dah. Jiwang, jiwang. Orang dah jadi serigala pun ada. Masuk soundtrack. Orang dah pun ada semua dia. Jiwang, jiwang. Bubu. Yes. Bubu. Bubu. Ambil gambar orang dulu. Ya, Mak Di. Inilah orang Sabun. Yes. Hai, hai. CPCU. Terbaik. Ini. Jangan tunjuk belakang pula. Okay. Ambil je belakang lagi kita crop. Leo, apa? Kita akan tunjuk wajah bertukar jadi kancil. Ya, Wan Fikri. Lolo, Zali. Say hi. Hai. Hai. Cik Tili suka. Marah. Wamak. Zali tu mana? Nah, pegang. Saya nak juga masuk dalam video klip ni. Jali kecil. Jali kecil. Sini. Jali kecil. Sini. Robek. Yes. Jali. Setia hujung nyawa. Hi, lady. Sempit woman. Kita di mana? Sempit woman. Kita di mana? Bobo. Macam tak semangat ah. Bobo. Bobo. Titi Wangza. Ya. Macam bodoh. Kita nak ke mana? Ke mana kita nak pergi? Yang ya. Geriklah sikit. Yang ya. Semua nak balik. Dah rindu rumah. Yang yo. Nak kerja. Tunggu. Okay. Yes. Okay. Stop. Tarik muka sekejap. Bawa lagi. Tarik bawa tak ni. Okay, cukup. Okay.